Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Berita Nukas edisi malam 23 Mac 2021 bersama saya Fizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita malam. Pembangunan infrastruktur seperti projek pembinaan Jambatan Batang Lupa bakal memberi manfaat besar kepada rakyat di negeri ini. Ketua Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, jambatan itu akan menghubungkan semua penduduk di kawasan pesisir Sarawak. Tambah Ketua Menteri lagi, pembangunan infrastruktur itu akan membuka kawasan baru dan memberi peluang untuk pembangunan sektor pertanian di situ. Manfaatnya, kita dapat membuka kawasan baru kita. Pembangunan sosioekonomi macam nanas ya tadi. Nanam nanas, naman jagung, nginang ikan, apa indah ya. Dapat kita pasarkan. Hari itu, selalu saya ngelakar hal itu. Midin dah naik gagah dah sebab midin dah jual di Singapura. Nah, nanas dapat kita jual di luar negara. Dengan ada perhubungan. Sebab dah hari itu kita rasa bersyukur kerana kita dapat membangunkan jalan pesisir kita. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Pecah Tanah Jambatan Batang Lupa Sebuyau pada Selasa. Dalam perkembangan lain, Ketua Menteri dalam sidang media memberitahu pihak Petroleum Nasional Berhad Petronas telah memaklumkan kepadanya pada Isnin mengenai penemuan terbaru dua lokasi gas dan minyak di perairan Sarawak. And then yesterday, I think Petronas is going to issue the what they call the statement. There is a possibility beside the Central Laconia and Baram Delta could be another new discoveries, two new discoveries. This one I just indicate to you lah just now. Meaning if that is the case, based on our commercial settlement agreement, CSA, meaning we are going to do our part lah in the developing of those areas. Sementara itu, Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak Datuk Julaihi Narawi dalam ucapannya memberitahu Jambatan Batang Lupa sepanjang 7 km itu bakal menjadi jambatan sungai terpanjang di Malaysia. Menurutnya, jambatan yang terletak di lokasi strategik melalui laluan jalan pesisir akan diguna oleh semua pengguna dari seluruh negeri dan bakal menjadi simbol ikonik negeri Sarawak. Kerana Jambatan Batang Lupa adalah yang terpanjang merentasi sungai di Sarawak, malah terpanjang merentasi sungai di Malaysia. Boleh kita katakan, Yang Amat Berhormat, Jambatan Batang Lupa adalah Raja Jambatan ataupun King of Bridges in Sarawak ataupun in Malaysia. Mengulas lanjut, Ahli Dewan Undangan Negeri Sebuyau itu berkata, selain membina jambatan, pembinaan jalan pesisir sepanjang 896 km dari selatan ke utara Sarawak dan pembinaan jalan utama kedua akan memberi manfaat serta potensi besar untuk pembangunan di kawasan tersebut. Jalan pesisir, jalan utama kedua dibina lalu di laluan kawasan Sebuyau. Satu, menggunakan jalan pesisir yang ada sekarang, dan satu lagi ialah jalan utama kedua, Second Terang Road yang musin kawasan Sebuyau keluar dekat Seruyu. Maknanya kita dikeliling oleh jeraya, dua igit jeraya besar, jalan pesisir dan jalan utama kedua. Dan oleh itulah maka kita nampak bahawa kawasan Sebuyau mempunyai potensi yang besar untuk membangun di masa yang akan datang. Terdahulu, Ahli Parlimen Batang Lupa Dato' Sri Rohani Abdul Karim menegaskan pembinaan Jambatan Batang Lupa membuktikan komitmen kerajaan di bawah gabungan Parti Sarawak GPS dalam membangunkan negeri Sarawak. Jelasnya, selain menamatkan perkhidmatan feri di kawasan itu, jambatan itu juga akan meningkatkan masa perjalanan apabila ia siap kelak. Dan hari ini merupakan bukti bahawa jambatan ini bukanlah omong kosong semata-mata. Hari ini adalah sejarah dan permulaan untuk kita khususnya penduduk di kawasan sekitar untuk menikmati satu lagi nikmat pembangunan yang dibawa oleh kerajaan GPS.
Justru beliau mengharapkan pembinaan jambatan ini berjalan lancar dan menjadi projek ikonik yang menjadi kebanggaan rakyat Sarawak. Berita seterusnya, nasib tiga warga Sarawak yang terkandas di Kuala Lumpur mendapat simpati daripada Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Nantalingi. Ketiga mereka, Arifin Ribai Empam, Bantan Tandang dan Wilson Dugat berasal dari rantau Panjai Sibu, Sungai Madur Bintang Ngorak dan Sungai Segan Bintulu. Susulan itu, Pejabat Perhubungan Sarawak Kuala Lumpur tampil menyumbang bantuan makanan yang disampaikan pegawainya Awang Supian Awang Daud pada Isnin. Selain Datuk Seri Alexander, Ahli Dewan Undangan Negeri Meradong, Datuk Ding Kuang Hing simpati dan turut tampil untuk membantu ketiga mereka yang ditimpa musibah itu. Mereka dijadualkan mendapat penerbangan balik ke Sarawak pada 27 Mac ini. Sementara itu, Arifin Ribai Empam menzahirkan penghargaan kepada Kerajaan Sarawak, khususnya Datuk Seri Alexander yang menghulurkan bantuan kepada mereka di saat sukar ini. Saya terima kasih ya bagi Kerajaan Negeri Sarawak, Alui Perimian BTS, Umat Sarawak, Ngau Sarawak Berhentir. Lepas itu dah mantau kami dalam susah itu. Seterusnya di Limbang, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia MOTEC menerusi Kraftangan Malaysia kini giat melaksanakan pelbagai program dalam usaha membantu usahawan kraft tempatan di bawah teras pertama Pelancana Semula Ekonomi Negara Penjana. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, untuk itu MOTEC datang ke Limbang untuk membantu menubuhkan program pembangunan kemahiran komuniti kraft. Program pembangunan kemahiran komuniti ataupun dinamakan PPKK yang dilaksanakan di bawah inisiatif pembangunan kemahiran dan peningkatan kemahiran merupakan usaha dalam membangun dan memperkasa community craft bagi melibatkan diri secara langsung dalam perusahaan craft untuk menjana pendapatan utama atau sampingan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis penutupan dan penyampaian sijil program pembangunan kemahiran Community Craft Parang di bawah inisiatif Penjana Anjuran Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia di Dewan Kampung Pati Ambun pada Sabtu. Beliau mengucapkan tahniah kepada Kraftangan Malaysia di atas penganjuran program itu dan para peserta yang mengikutinya. Saya secara peribadi nak mengucapkan tahniah dan syabas kepada Kraftangan Negeri Sarawak kerana mengambil kesempatan ini untuk mengumpul seramai-ramainya, terutama sekali kepada saudara Azran dan rakan-rakannya dan juga komuniti Kraftangan yang ada bersama dengan beliau kerana mereka telah berjaya untuk membangunkan seramai-ramai usahawan kraft kita. Tidak kiralah parang ke apa juga kraft yang ada, mereka berjaya. Manakala di Dun Bukit Kota, sebanyak RM250,000 diperuntukkan bagi pembinaan jeti konkrit di kawasan rekreasi Kampung Malagangai di Sungai Kaban di bawah projek Amenity Sosial PAMS Kerajaan Persekutuan. Menurut Menteri Muda Pembangunan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, apabila siap kelak, tempat itu akan menjadi pusat rekreasi dan riadah seperti memancing untuk penduduk kampung itu dan sekitarnya. Di Kampung Malagangai juga kita cuba mengenal pasti kawasan untuk mereka membina dewan dan juga gelanggang futsal. Kerana pada masa ini Kampung Malagangai belum mempunyai kemudahan ini disebabkan ketiadaan tanah. Jadi kita telah pun meminta pihak Jabatan Tanah dan Survei untuk mengenal pasti tanah, tapak tanah bagi kemudahan inilah. Termasuk juga untuk memproses tapak yang ada sekarang, tapak surau yang diwakafkan oleh seorang penduduk kampung untuk diproses serah hak milik kepada Majlis Agama Islam Sarawak. Beliau berkata demikian ketika melawat tapak PAMS dan tapak cadangan pembinaan dewan dan gelanggang futsal Kampung Malagangai pada Isnin. Dalam perkembangan lain, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kota itu turut melawat Kampung Batu Bakarang
bagi meninjau projek RTP gelanggang futsal yang telah dilaksanakan pada tahun 2020. Dengan siapnya gelanggang futsal ini lengkaplah kemudahan awam yang diperlukan di sana, surau, dewan dan futsal. Cuma mereka hendak memohon naik taraf padang di kampung Batu Bekarang ini, padang rumput dinaik taraf, dan juga untuk naik taraf madrasah mereka dan jalan simen rumah ke rumah. Sementara itu, projek jalan simen ke rumah-rumah di kampung Batu Bekarang kini sedang dalam tender dengan kos RM500,000, dan ini juga merupakan peruntukan dari Kerajaan Persekutuan. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my, dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.